Baiklah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi pada pagi ni buka je email mengatakan bahawa salah satu daripada video yang dah di-upload semalam telah di-remove oleh YouTube. Jadi ini adalah email yang dihantar daripada YouTube. Di sini mengatakan bahawa video tersebut mempunyai konten yang restrict. Mari kita tengok dalam YouTube Studio. Apabila kita buka YouTube Studio, akan ada paparan bahawa Protosaga 2020 pasang tinted ni, yang video saya upload ni, kena remove kerana YouTube mengatakan bahawa video ini mempunyai inappropriate content. Kita boleh klik pada video ni. Baiklah. Ini adalah videonya. Jadi saya pun tak pasti kat mana yang salah dari segi undang-undang YouTube. Tapi ini adalah video. Guideline. Okay. Ada nudity atau sexual content, harmful or dangerous content, hateful content, violent or graphic content, harassment, cyberbullying, spam, misleading data and scam, threat dan copyright. Ada lagi privacy dan impersonation, child safety dan additional policies. Jadi saya tak tahu saya kena yang mana, tapi saya dah hantar surat pada YouTube dan kita akan tengok. Okay, bagi siapa yang dapat macam ni, kemudian dia tak puas hati, dia nak tahu kenapa, ada kaedah dan cara dia. Dalam email yang dihantar oleh YouTube ni tadi, bahagian bawah sekali, dan kalau kita rasa video kita tu tak melanggar mana-mana syarat YouTube, kita boleh submit dengan mengisi borang yang diberi lah. Jadi boleh klik pada borang ni, ada tulis form kat sini, klik. Jadi dia akan keluar yang ni lah. Saya dah isi dah borang tu. Dalam borang tu dia hanya tanya satu perkara lah. Dia tanya kenapa sepatutnya YouTube tak remove video kita dalam 10 patah perkataan. Yang itulah. Jadi kalau dah isi dia akan keluar macam ni je lah. Dan video kita ni, lepas 7 hari video ni memang di remove terus. Jadi dalam masa 7 hari ni adalah masa yang kita membuat review semula pada YouTube.